Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. So, video kali ini saya akan tunjukkan satu software yang mana kita boleh reducekan ataupun kecilkan saiz video file kita tu daripada, contohnya daripada 500 MB besar, 500 MB kepada separuh daripada saiz asal itu. Mungkin kurang daripada 250 MB. So separuh daripada saiz asal ataupun lagi rendah tanpa menjejaskan kualiti. Okey, jom. Saya akan tunjukkan bagaimana untuk kita download software itu daripada internet. So di platform Google ini kita type software ini, namanya Handbrake. Enter. Kalau anda boleh lihat di sini ada lambang nenas dan juga gambar air ni, sedap lah pula kan. Okay, so klik yang paling atas ini, Handbrake. Anda nampak software ini dan anda klik yang warna merah ini, download Handbrake 1.3.3. So ini paling latest lah ni. So it's free it's free. Okay, so sekarang kita klik kanan ini. Okay, kita klik dan dia sedang download. Dah selesai download, kita klik di sini Kita klik di sini dan show in folder. Kita baru download dia punya installer. So ni kita klik, double klik di sini untuk kita install software ini. Welcome to Handbrake 1.3.3 setup So next, alright, install untuk kita install. Sekejap saja. Yes, dah finish. Alright, dan kita boleh lihat di sini Handbrake, dia punya icon dia di sini. Gunakan software ini, kita klik Handbrake. Alright, ini dia. Inilah software Handbrake tu. Kita tengok dulu file saiz video yang saya nak reducekan. Saiz asal dia adalah 627 MB. Kalau tak clear lagi, kita boleh klik kanan dan tengok properties. Alright, ni di properties ini, nampak tak ini? 627 MB. Ini adalah saiz asal video. So sekarang ni saya nak reducekan ataupun nak kurangkan saiz ini kepada seminimum mungkin, sekecil mungkin, tanpa kurangkan kualiti dia. Tekan sini pun boleh, kita ambil file daripada mana-mana file lah, nak macam tu. So kalau saya suka drag in lah, masuk dia, kita tarik, klik, kita tarik masuk ke dalam ini. Yes. So bagaimana untuk kita gunakan software untuk kita reduce? So, kita tengok di sini ada summary, alright, ada dimension. So summary jangan ubah apa-apa lah, tak ada apa-apa yang perlu kita ubah di sini. Tengok dimension. Okey, untuk dimension pun tak payahlah kita ubah apa-apa sebab kita nak kekalkan dia punya saiz besar video tu. Dan ini cropping, kita nak crop atas ke, crop tepi kanan kiri ke, bawah ke, kita boleh crop. So pun saya tak nak ganggu pasal cropping sebab kita nak kekalkan identity file ni. Kita buka kepada filter. Okey, di filter kita boleh adjust di sini lah. Di interlace ni saya off kan. Okey, sekarang kita pergi kepada video. Okey, di video ini dia ada video, dia ada frame rate Frame rate ni selalunya saya akan kurangkan kepada 29.97. Alright. Okey, kalau anda nak kurangkan lagi pun boleh. Boleh 24, 25 pun boleh, tapi saya selalu guna 29.97, sikit je. Kemudian di quality. Okey, ini quality ini dia bagi standard 22. Kalau tengok di sini, ini 22. Okey. So kalau lagi rendah sini lower quality, lagi tinggi sini lagi tinggi quality. So saya selalunya menggunakan, saya kurangkan sampailah quality dia sampailah 26. Pada audio, untuk audio ni saya akan kurangkan di sini ke 128. Alright. Di subtitles no, tak ada apa-apa, chapters tak ada apa-apa. Itu saja. Okay. Kemudian kita akan pilih browse ni adalah browse tempat mana yang kita nak save video tadi. Okey, sekarang ni saya nak save video yang akan dikecilkan ni dalam satu file, satu folder yang sama dengan video asal tadi yang sebesar 627 MB. Okey, saya buat sini resize, senang untuk kita tengok nanti. Okey, saya tekan save. Okey, semua anda dah setting, anda tekan start encode. Klik di sini. Okey, bila dah start encode, anda boleh lihat di bawah inilah. So sementara menunggu ini, boleh lihatlah, ini adalah satu software yang mana kita nak kurangkan saiz video. Kita nak reducekan seberapa boleh besar ataupun berat file tu.
Dan ini memudah untuk student mendownload video tersebut. Bukan saja untuk student, bahkan untuk kita juga. So kalau kita boleh lihat di sini, maksud dia dah habis download dan kita boleh buka file yang kita dah download tadi. So bila kita buka file tadi tu, ini adalah sebelum kita kecilkan saiz dia, yang mana saya record video untuk saya bagi student 627 MB 33 minit. Nampak itu 627 MB 33 minit. Dan ini adalah yang kita dah resize. Okey, kita boleh lihat di situ 80.5 MB. Oh my gosh. Dan dia punya minit dia sama, 33 minit. Bayangkan daripada 627 MB, saiz dia bertukar, bukan kata separuh. Kita boleh tengok pembandingan di sini, 627 MB. Okey, ini adalah sebelum kita resize, ini adalah selepas kita resize. Okey, 80 MB saja daripada 627. Bayangkan berapa banyak kurang dah kan. Kita tengok apa pula kualiti dia. Reducekan saiz dia, tengok. Okey, kita tengok pula yang kualiti ni. Sama. So itu saja perkongsian saya bagaimana untuk kita kecilkan saiz video kita bila kita dah mengajar kan. Bila kita dah mengajar, kita dah record, tengok saiz dia sampai 627 MB. Kemudian kita nak bagi kepada student, garuk kepala. So dengan menggunakan software ni, kita boleh kurangkan berapa banyak percentage dia sampai jadi 80.5 MB sahaja. Kecil saja file dia, kurang daripada 100 MB untuk kita bagi kepada student. Alright, so itu saja perkongsian saya pada petang ini. Apa-apa pun jangan lupalah subscribe lah, supaya saya akan bagi banyak lagi video info-info yang berkaitan dengan kita mengajar secara online ni. So sebab semua di atas talian, apa yang kita boleh kecilkan, kita kecilkan. Kita minimalkan, kita minimalkan. Okey, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.